Hello semua. Selamat datang kepada Fakral Channel. Saya telah membuatkan channel baru yang bernama Fakral Channel. Jadi, sekarang saya akan masukkan channel ini kepada YouTube dan video-video saya yang baru. Okey? Dan saya, kalau awak tak tahu lagi nama saya, seperti dalam tu dia punya nama iaitu Fakral. Channel tu saya tambah. Okey, selamat menonton video-video baru saya.